Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda perasan kebelakangan ni saya banyak review keyboard-keyboard bangsawan, custom keyboard yang harga dari RM400 Malaysia hingga yang RM2-3,000 Malaysia. Adakah saya mula jadi kacang lupakan kulit? No, saya manusia. Aku postman. Aku Usop. Usop postman. Aku postman. Hei Usop. Ini semua aku punya. Surat-surat ni semua surat aku. Surat postman. Aku yang postman. Aku postman. Lame joke, tak lawak pun. Okey, di hadapan saya ni ada sebuah budget wired mechanical gaming keyboard RGB yang harga dia plus minus RM100 Malaysia. Anda boleh consider untuk beli budget wired mechanical gaming keyboard RGB ni. Cuma ada satu ataupun dua benda yang anda kena consider dulu sebelum anda decide untuk bayar dekat Shopee tu 100 plus minus macam tu, beli Red Dragon Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ni. Kalau anda nak tahu dengan lebih detail, anda kena tonton video ni sampai habis. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey guys, ini dia Red Dragon Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard yang mana harga dia lebih kurang RM100 Malaysia, lebih sikit lah. Dan yang anda nampak keycap Pokemon yang ada dekat dia ni, ini anda kena beli asing. Saya beli sebab nak mencantikkan dia, nampak unik sikit kan. So, Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ni dia pakai form factor 60%. Kiranya kalau anda bilang satu persatu key ataupun button yang ada di atas keyboard ni, dia punya total hanya 61 key sahaja. Sedangkan full size keyboard yang ada numpad tu, bilangan button yang ada dekat dia 104 key. So, bila kita bercakap tentang 60% keyboard ni, apa yang patut keluar dalam kepala anda ialah keyboard 60%, satu key dia akan berkongsi dua function. Sebagai contoh, WASD yang ada dekat Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ni, dia berkongsi function dengan arrow key. Kalau keyboard biasa, kita tekan W kan, dia akan keluar W sahaja. Tapi untuk Fizz RGB ni, kita tekan W, dia akan keluar W. Kalau kita tekan FN button dan juga W, dia akan bergerak ke atas. Sama juga, kita tekan FN button dan juga A, dia akan bergerak ke kiri. FN button dan juga S, dia akan bergerak ke bawah. In case anda tertanya-tanya, kenapa brand-brand ni buat satu produk yang menyusahkan pengguna kan? Jawabnya tak lain dan tak bukan 60% keyboard ni bukan sahaja Fizz RGB dari Red Dragon ni, tapi mana-mana 60% keyboard diciptakan untuk buat satu keyboard yang bersaiz compact, kecil, ringan, senang untuk kita bawa ke mana-mana. Okey, jom kita tengok luaran Red Dragon Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ni. Actually, dari segi outlook memang tak ada benda yang special sebenarnya, sebab ini adalah sebuah compact mechanical gaming keyboard kan. Kalau boleh tambah branding pun maybe mereka akan tambah di bahagian hadapan, itu sahaja. Cuma apa yang anda kena tahu, yang Fizz RGB wired mechanical gaming keyboard ni dia datang dengan 3 pilihan warna. Anda boleh beli yang berwarna hitam, which is nampak sangat-sangat plain. Saya tak recommend anda beli yang ni. Atau maybe anda boleh beli yang saya tunjuk kepada anda ni, sama ada pink white ataupun white grey. Font yang dia guna untuk keycap dia ni, legend-legend yang dia guna bagi saya masuklah dengan dia punya design yang compact. Oh ya, dekat bawah keyboard ni kalau anda tengok ada satu corak yang saya cuba cari dekat website dia. Maybe benda ni ada related dengan Red Dragon punya design kan, tapi saya tak jumpa. Cari dekat website dia, design sebegini tak ada kaitan langsung. Cuma apa yang saya dapat fikirkan, ini saya punya assumption lah, betul ke tak saya tak pasti. Area ni yang ada corak ni sebenarnya dia adalah tempat untuk kita letak bateri. Katakan Red Dragon nak buat satu wireless mechanical gaming keyboard, mungkin Fizz RGB wireless mechanical gaming keyboard kan, dia akan tebuk di bahagian ni untuk kita masukkan AA bateri. Ni just saya punya assumption, saya tak tahu mereka punya Fizz RGB Pro tu macam mana. Cuma saya punya pendapat sahajalah. Lepas tu dekat bawah ni ada dua stand untuk kita tinggikan keyboard ni di bahagian atas, dan ada rubber
rubber fit dekat bahagian bawah supaya keyboard ni dia stay dekat situ, dia tak bergerak, dia fix dekat situ. Lepas tu kan, dari segi build quality biasa-biasa sajalah, sesuai dengan harga dia. Main material dari plastik, tak ada aluminium plate dekat bahagian atas, so kita boleh bend dia kalau kita tekan kuat-kuat. Dan kalau kita pegang keyboard ni kan, to be honest dengan anda, kita akan rasa betapa plastiknya dia. Tapi dia bukan pakai plastik murah yang senang pecah tu. Okey lah kualiti dia. Dan keyboard ni dia pakai OEM profile dengan floating keycap. Cuma floating dia tu tak adalah tinggi sangat dan dia tak duduk tertanam dekat dalam. Bila kita turn on dia punya LED yang ada dekat bawah tu, seriously LED yang keluar dari keyboard ni sangat-sangat terang. Lepas tu dia punya keycap pun jenis see-through. So tengah-tengah keycap dekat tulisan tu pun kita akan nampak lampu yang menyala. RGB dia lawa, terang, efek dia smooth. Ada 21 efek RGB yang kita boleh tukar secara manual dengan cara tekan FN button dan juga right alternate. Lepas tu kalau kita nak tambah dia punya brightness atau nak kurangkan dia punya brightness, kita boleh tekan FN button dan juga M button. Ataupun kalau kita nak adjust speed dia punya efek tu, kita boleh tekan FN button dan juga koma. Kita boleh customize dia punya RGB efek ni, tapi cara dia complicated sikit. Kita kena tekan FN button dan juga spacebar. Lepas tu kita kena pilih warna yang kita nak. Anda boleh rujuk manual dia. Seterusnya tentang switch, yang mana Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard ni dia datang dengan Redragon red switch sahaja. So macam anda tahu, bila kita sebut tentang red switch, dia punya type tu jenis linear, tak ada clicky dan juga tak rasa tactile langsung lah. Personally saya memang peminat kepada red switch. Kalau anda tanya saya, antara banyak-banyak switch yang ada atas muka bumi ni Abid Cerah, yang mana paling Abid Cerah minat? Ada 3 lah. Yang pertama red switch, yang kedua yellow switch dan yang ketiga black switch. Okey, untuk Redragon red switch ni, actuation force dia dalam 40G dan travel distance 2mm, dan yang penting dia punya ketahanan tu, bagi siapa-siapa yang suka spam skill tu, dia punya ketahanan 50 juta kali klik. Tapi yang lagi penting, keyboard ni jenis hot swappable dengan 3 pin switch type. So kalau anda nak tukar dia punya switch bila anda dah boring pakai dalam 1 tahun macam tu, anda boleh buka Shopee, cari je mana-mana Gateron switch ataupun mana-mana switch yang ada 3 pin, tak ada masalah. Ini typing test guna Redragon Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard dengan red switch. So, sebagai kesimpulan untuk review Redragon Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard ni, macam saya bagi tahu di awal video tadi, bagi saya keyboard ni lepas guna dalam sebulan okey, kualiti dia sesuai dengan harga RM115 Malaysia. Cuma ada satu benda yang anda kena consider sebelum anda beli keyboard ni. Itu pun bukan sebab keyboard ni maksudnya bukan sebab Redragon Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard ada masalah, tak, tapi sebab 60% keyboard tu, form factor keyboard ni sendirilah. Untuk seorang typist atau mereka yang banyak buat kerja-kerja pejabat guna arrow key tu, seriously form factor 60% keyboard memang tak sesuai dengan anda. Sebab katakan anda type satu perkataan macam Mona Lisa, M-O-N-A-L-I-Z-A, tiba-tiba L dekat tengah tu anda tertukar dengan huruf I, anda kena balik ikut belakang kan, anda kena balik dan baiki huruf tu. Kalau anda guna keyboard biasa, anda just tekan ke kiri kan, ke kiri dan backspace. Tapi kalau anda pakai 60% keyboard macam Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard ni, anda kena tekan FN button, A backspace. So itu yang menjadikan kehidupan kita leceh. That's why untuk typist saya tak recommend anda untuk beli Redragon Fiz RGB wired mechanical gaming keyboard. But untuk seorang gamer, okey beli keyboard ni. Sebab macam bila kita main game kan, bila kita main game, pergerakan kiri depan
depan, kanan, belakang tu memang guna WASD pun. So dia bukanlah satu benda yang leceh untuk seorang gamer. Kalau anda berminat untuk beli Fizz RGB Wired Mechanical Gaming Keyboard dari Red Dragon ni dan juga keycap Pokemon yang cantik ni, saya sediakan link untuk anda beli dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.